Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Negara jiran Indonesia memerlukan bantuan kerajaan negeri dalam menangani masalah kekurangan akses pendidikan kepada 50,000 anak-anak tenaga kerja negara itu yang berada di Sabah. Konsul General Republik Indonesia Bapak Ahmad DH Irfan berkata, Ketika ini pihaknya hanya dapat menampung persekolahan 27300 anak-anak tenaga kerja Indonesia di beberapa daerah di negeri ini. Sehubungan itu beliau berharap kerajaan negeri dapat membantu usaha memberi pendidikan formal sewajarnya kepada generasi muda negara itu agar tidak tercicir dalam pembelajaran. Bapak Ahmad menyatakan demikian dalam sidang media selepas mengetuai sambutan hari ulang tahun ke-70 proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia di Kota Kinabalu terdahulu berucap dalam majlis tersebut, beliau mengingatkan rakyat negaranya yang dianggarkan berjumlah 400 ribu di Sabah sentiasa menghormati undang-undang dan adat resam serta kebudayaan rakyat negeri ini. Selain itu, menjaga dan mengupayakan peningkatan kerjasama sosial, ekonomi dan budaya antara Indonesia dan Malaysia. Sejumlah 1.4 juta ringgit diperuntukkan kepada 2854 jawatan kuasa keselamatan dan kemajuan kampung JKKK di seluruh Sabah bagi tujuan mempromosikan sambutan Hari Sukan Negara pada 10 Oktober depan. Pembantu Menteri Belia dan Sukan Sabah, Datu Masiung Bana berkata, peruntukan itu akan diagih berpandukan senarai JKKK yang berdaftar dengan Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Jelasnya peruntukan tersebut akan disalurkan dalam tempoh terdekat ini. JKKK yang berminat boleh berhubung dengan pejabat daerah di kawasan masing-masing. Datu Masiung ditemui pemberita selepas merasmikan program promosi Hari Sukan Negara 2015 peringkat daerah Tawau di Kompleks Sukan Tawau. Mengenai program tersebut, beliau memuji inisiatif Kelab Generasi Bola Tawau GBT kerana mempelopori kempen mempromosikan Hari Sukan Negara di Sabah. Tindakan kelab berkenaan wajar dicontohi pihak lain dalam usaha menyokong dasar kerajaan menggalakkan gaya hidup sihat di kalangan rakyat, terutamanya yang menghadapi masalah kesihatan seperti obesiti. Kempen itu juga secara tidak langsung dapat mengeratkan perpaduan sesama masyarakat. Anggota rela yang terpilih menganggotai pasukan pengurusan krisis CMT harus menjadi responder pertama dalam setiap penugasan yang membabitkan krisis di daerah masing-masing. Pengarah rela Sabah Samsudin Lawi berkata, ia selaras dengan kemahiran dan kepakaran yang dimiliki mereka selain mengetahui prosedur operasi standard SOP apabila berlakunya bencana alam, kebakaran atau mencari orang hilang. Sudin menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan Majlis Penutupan Kursus Asas CMT Rela Siri 1 2015 di Pusat Latihan Rela Negeri di Tuaran. Terdahulu beliau yang berucap dalam majlis tersebut berkata, peranan dan fungsi pasukan CMT berpotensi besar untuk dikembangkan. Sehubungan itu, setiap anggota harus membuktikan kebolehan mereka dengan penuh dedikasi untuk menjadi penanda aras kepada pasukan lain di dalam pasukan sukarelawan negara. Seramai 143 anggota rela dari seluruh Sabah, wilayah Persekutuan Labuan dan Lawas Sarawak berjaya menamatkan kursus asas CMT rela. Platoon 5 dinobatkan sebagai Platun terbaik, manakala Johan pertandingan larian 6.8 km berkumpulan dimenangi Platun 1. Perkembangan perbicaraan kes pencerobohan Lahad Datu dua tahun lepas. Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu memanggil semula saksi ke-121 pegawai risik operasi Ibu Pejabat Polis Daerah Penampang ASP Junaidi Junu untuk menyambung keterangan. Ketika menjawab pertanyaan timbalan pendakwa raya Jamil Arifin, ASP Zunaidi memberitahu pada 8 Mac 2013, beliau menerima lima barang kes daripada seorang anggota pasukan gerakan AMPGA di Balai Polis Cendrawasi Ladatu untuk diserahkan kepada pegawai forensik DSP Abdul Ghani Haji Muhammad J bagi tujuan analisa. Barangan yang diterima ialah pistol, tujuh butir peluru pelbagai jenis, dompet, dokumen dan kad perbayar yang ditandakan D1 hingga D5. Manakala sebuah telefon dan kad memori seperti yang tersenarai dalam laporan Cendrawasi 218 Palang 2013 telah diambil oleh pihak cawangan khas untuk tujuan siasatan. Menurut saksi, pada hari yang sama, selepas menerima semula barangan yang telah dianalisa berkenaan daripada DSP Abdul Ghani, beliau telah menyerahkannya kepada Sarjan Ayaman di Pengkalan Marin Lahdatu untuk dimasukkan ke dalam stor eksibit IPD Lahdatu. Terdahulu, ASP Zunaidi diminta pasti kelima-lima barangan tersebut dan notah serah terima yang digunakan semasa menjalankan tugasan tersebut perbicaraan berlangsung di hadapan hakim Steven Chung di Kompleks Jabatan Penjara Sabah Kota Kinabalu. Ahli pergerakan pemuda dan putri Amlu digesa melengkapkan diri dengan pelbagai ilmu, pengetahuan serta kemahiran agar dapat menggilap potensi diri mencari pemimpin di masa hadapan. Ketua bahagian Amlus Sepitang, Dato Haji Sapawi Ahmad berkata, sebagai pewaris kepimpinan negara perlu ada pengorbanan mental dan fizikal demi tugas memimpin dan melindungi rakyat. Datuk Sapau yakin masa depan politik negara akan terus kukuh dengan komitmen dan kerjasama padu semua pihak khasnya jentera pergerakan pemuda dan putri. Perpaduan asas yang kukuh. Kita berharap bermula daripada putri, pemuda, wanita dan di peringkat bahagian akan terus bersatu padu membina satu saf uh, pimpinan untuk menyokong kepimpinan negara kita. Datuk Sapawi ditemui RTM selepas merasmikan mesyuarat serentak perwakilan pemuda dan puteri UMNO Sipitang di Sipitang. Dalam pada itu, Ketua Pemuda UMNO Negeri dan Sipitang, Haji Yamani Hafiz Musa, mahu ahli pemuda proaktif dalam memanfaatkan media sosial sebagai jaringan komunikasi yang memberi impak positif kepada rakyat. Kita mempunyai berbagai cabaran dan pandangan yang agak serong kepada parti tapi kita ingin memastikan bahawa pandangan ini kita akan perbetulkan melalui apa yang saya kata tadi melalui fakta-fakta yang lebih tepat. Lebih 500 perwakilan pemuda dan putri Sipitang, sepanggar Kota Belud dan Kimanis menghadiri mesyuarat berkenaan. Seterusnya kita ikuti paparan pelbagai acara yang berlaku di Sabah dalam dairi hari ini. Pukul 3.80 pagi ini diadakan Forum Awam Jawatan Kuasa Pembaharuan Undang-Undang Malaysia Siri Kedua yang akan dirasmikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman di Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu. Kemudian pada pukul 9.15 pagi pelancaran aplikasi sistem e-cukai dan laman Web baharu Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di BKK oleh Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datu Abidin Madingkir, di bangunan di BKK di Ibu Negeri. Manakala pukul 9.30 pagi berlangsung majlis penyerahan komputer riba kepada sekolah rendah terpilih yang ditimpa bencana gempa bumi oleh Konsulat Besar Negara China di Likas. Dan akhir sekali 10 pagi nanti majlis jasa mau dikenang untuk meraihkan besar perkhidmatan awam negara negeri akan diadakan di Keningau dengan kehadiran tetamu kehormat Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairing Kitingan. Baiklah saudara, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini.